Selalu ramai. Nanti kosong pula. Berhenti pun siah. Siapa orang? Kucing keluar lagi. Astaghfirullah, degillah. Ricky. Meow. Meow. Ricky. Kedai Wally tu tinggal ni. Ah, I tahu. I ni lah kejar budak-budak tadi. Tadi Ricky lari keluar. Ha? Ricky? Ricky sekarang kat depan I, eh? Tak. Agaknya lain-lain lah tu. Ni yang tengah kejar ni. Yang dengan miau-miau tadi. Eh, diorang miau-miau kat sini. Diorang semua kat sini lah. Ya Allah.
Mimi dah masuk kat dalam kunci tu. Oh,